Pernah hadapi tak masalah bila pakai baju je rasa tak selesa, rasa longgar, rasa tak sekak, rasa tak cantik, rasa tak handsome? Nak tak saya kongsikan tips macam mana kita nak dapatkan bila pakai baju tu rasa selesa je? Jom kita belajar. Sebelum berpakaian, kita kena tahu dulu bentuk badan. Jadi saya nak sharekan 5 bentuk badan khas untuk lelaki dewasa untuk membantu bila berpakaian lebih nampak segar, handsome dan berkeyakinan. Bentuk badan yang pertama adalah segitiga. Macam mana bentuk segitiga? Macam ni. Bentuk segitiga macam ni. Atas kecil, bawah besar. Apa maksud atas kecil, bawah besar? Atas kecil adalah bahu dan dadanya lebih kecil daripada ukuran pinggang dan punggung. Jadi macam mana kita nak seimbangkan tubuh saiz tubuh badan ni dengan gaya kita berpakaian pula ialah gunakan color warna yang sesuai dan gunakan corak jalur baju yang sesuai untuk saiz bentuk badan. Yang kedua, jangan gunakan corak jalur menegak di bahagian perut. Itu sahaja daripada saya, Cikgu Mudana dari Akademi Jauh Terbang, menjahit sampai pandai buat duit.